Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anak-anak? Harap ustaz harap semua orang sihat. Okey. Hari ini ustaz nak kenalkan diri ustaz dulu tau. Nama ustaz Muhammad Amiruddin bin Ahsian. Ustaz akan mengajar kamu pendidikan jasmani tahun 1. Baiklah. Tajuk hari ini kita akan belajar tentang chicken dance. Apa maksud chicken dance? Chicken dance tu bahasa Inggeris. Bahasa Melayu dia tarian ayam. Macam mana bunyi ayam? Bunyi ayam macam mana? Kok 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 kok. Tu bunyi ayam, betul tak? Jadi kita nak buat tarian yang seakan-akan ayam. Tu ustaz, kami nak kena jadi ayam ke hari ni? Hari ni kita nak jadi ayam. Nak buat tarian ayam seronok. Okey. Kita tengok macam mana nak buat tarian ayam ni. Tengok tengok sini eh. Okey, ayah kamu. Yang pertama, ustaz nak semua berdiri tegak macam dalam gambar ni dan buat tangan macam tu. Okey, tangan kamu genggam, letak dekat bawah ketiak kamu, kepak macam ayam. Okey, dah kepak nak buat apa? Okey, seterusnya. Okey, kepakkan, kepakkan ke bawah ke atas dan turunkan kaki kamu sikit. Bengkokkan paha. Okey, bengkokkan paha. Okey, itu gerakan pertama. Bengkokkan paha macam dalam gambar ni. Okey. Lepas tu buat apa lagi? Okey, buat macam tu. Okey. Sebenarnya buat apa? Okey, tangan kamu buat macam muncung ayam. Muncung ayam, kepakkan. Okey, kepakkan. Lepas tu goyang-goyangkan bontot macam ayam. Okey, goyang-goyang, goyang-goyang, goyang. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Okey. Buat lagi. Mulut ayam. Okey, mulut ayam. Kepak ayam. Kepak ayam. Okey, lepas tu goyangkan botol. Turun ke bawah sikit. Okey. Menari. Okey. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Okey. Senang je. Okey. Kamu kena buat ikut gerakan. Okey, mulut ayam. Kepak ayam. Lepas tu goyangkan badan ayam. Okey, goyangkan badan ayam. Okey, lepas goyang buat apa? Okey, tepuk tangan. Bagus. Okey, lepas tu okey, lepas tu dah siap semua. Kita akan buat apa? Bila dengan lagu ne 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 ne. Okey, pergi ke kaki kiri. Okey, pergi kiri. Okey, sepak kaki. Okay, patah balik. Patah balik. Pergi ke kanan. Okay, sepak balik. Okey, bagus. Okey, ni sebab berhenti slow. Tengok berhenti laju. Berhenti yang ni lah normal. Okey. Okey, sekarang sebentar tengok gerakan yang tadi kan. Okey, kita buat. Okey. Okey, laju. Okey, kanan. Kiri. Kanan. Okay. Kiri. Okay. Kanan. Okey, kiri. Okey, jadi. Okey, kepak. Pontet ayam. Tepuk tangan. Okey, mulut ayam. Kepak ayam. Pontet ayam. Tepuk tangan. Mulut ayam. Kepak ayam. Pontet ayam. Tepuk tangan. Mulut ayam. Kepak ayam. Pontet ayam. Tepuk tangan. Okey. Okey. Ini pula. Okey. Buat ubah. Kiri. Kanan. Okey. Ustaz nak semua buat dekat rumah boleh? Okey. Bagus. Okey. Okey. Kepak ayam. Pontot ayam. Tepuk tangan. Okay. Mulut ayam. Kepak ayam. Pontot ayam. Tepuk tangan. Okey. Baiklah, okey, sampai situ sahaja pada hari ini. Saya akan dah terangkan kat kamu kan. Okey, ustaz nak kamu buat apa ni? Okey, dekat rumah tu kalau boleh rakam video tu, lepas tu rakam video dan simpan. Nanti kan boleh tengok macam mana. Cantik tak kamu menari buat tarian ayam. Okey, itu sahaja. Okay, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi minggu depan.